Nak berdrama? Sketsa Johara pagi era. Action. 你有一案机子，定机无责。真心说了实测，爱的是我。Sorry, abang gemuk. Buat apa sini? Saya dalam sekesan saya kurus. Saya pandai-pandai. Saya mata, pakai spray mata. Dah pakai, tak pakai spray mata. Pakai je mata. Oh, kurusnya. Ini acai kan? Sorry, saya... You nak cakap ke? Saya nak cakap sekarang okay, ni. Saya Chow Ling Xie. Chow Ling Xie? Ya, mewakili Malaysia dalam acara gimnastik ke Olimpik Tokyo 2020. Nanti sekejap. You apa lagi kategori masuk? Gimnas dia tak boleh masuk satu saja. Acara? Backflip dalam guni. Kalau world ranking gimnastik, you nombor berapa? Emas pernah menang. Olimpik? Olimpik 32 karat. Emas dia? Emas dia. Hitung bila punya Olimpik? If I'm not wrong, it's too long already. 1917. 2017, sorry. No, 2017. Oh, baru lagi lah. Baru lah, terasa lama lah. Oh, yalah. Sudah nak datang lagi, nak Olimpik lagi. Oh. Tapi kita Malaysia belum ada orang menang lah. Kita tetap pula. Oh, saya sudah menang emas. Saya mewakili Malaysia. Cuma tak dinobatkan saja. Tak diwawal. Nanti kecoh semua lah nak ambil gambar. Saya nak ambil gambar dengan you boleh? Tengok dah kecoh dah. Saya nak ambil gambar piala you. Piala di rumah. Saya tak bakal bawa. Saya bukannya orang gila glamour lah. Nak bawa. Pagi nak bawa. Petang nak bawa. Nak kena interview apa semua. Tak. Baguslah you. Semoga you terus berjaya dan mengharumkan nama negara lah. Ya. Tapi untuk Olimpik kali ini, saya mewakili Malaysia dengan acara yang lain. Acara apa? Snooker. Oh, main snooker pula. Mana boleh main gimnastik patut snooker? Mesti ada clash itu jadual mah. You snooker, berapa kali you boleh flip itu bola? Oh, ni main snooker trick shot, trick shot lah. You apa you punya terror punya shot apa? You main trick shot apa? Saya cocok, boleh cocok itu Q. Kayu itu. Saya cocok table. Palm. Bola itu akan pusing 360 darjah selama 2 hari. Di situlah saya akan buat trick shot magic saya. Ada lagi. Saya sambung. After 2 days. So you datang balik 2 hari. Datanglah after 2 days datang balik. Tengok apa jadi. Apa lagi trick yang boleh kalau snooker? Bola putih. Saya tembak bola merah. Bola merah itu boleh jadi bola putih balik. Wah, ini magic lah. Ini panggil trick Zack King panggil. Oh yeah. Sofyan 96. Siapa itu? Oh, sorry. Saya Zack King tahu lah. Zack King tahu lah. Johara Pagi Era bersama Johan, Hadid dan Ray, Isnin hingga Jumaat 6 hingga 10 pagi. Tapi ingat, ini semua hiburan semata-mata tau.